Assalamualaikum dan selamat berjumpa lagi di channel Catman DIY. Okey, di depan ni ada sebuah Yamaha Ego LC ya, Yamaha Ego yang lama lah. Okey, dan di sini ada satu tayar, tayarnya lah untuknya. Okey, daripada FK Art, harga dia RM69. Saya beli dekat Shopee. Okey, jadi hari ini saya akan DIY kan tukar tayar belakang untuk skuter Ego LC ni. Okey, untuk model Ego LC ni dia agak lain lah dengan berbanding dengan Ego yang lain. Contohnya Ego Solaris, Ego lampu bulat tu Ego lama. Sebab kalau Ego LC ni dia ada arm sebelah kanan yang ikat exhaust ni. Kalau Ego yang lain tu dia senang, buka je skru dekat tayar tu boleh cabut. Kalau yang ni dia banyak kerja lah. Okey, contohnya kena buka casing radiator ni, kena buka exhaust, kena buka arm dia tu, arm tambahan lah. Okey, jadi agak rumit. Okey, agak rumit juga, banyaklah yang nak kena buka kan, dan pasang balik. Okey, tak apa hari ni. Okey, saya akan DIY pasang tayar ni pada motor ni. Okey, let's go. Dapat juga dikeluarkan akhirnya. Penat weh.
Okey, sekian saja DIY pasang tayar skuter ni. Okey, mungkin tidak sesempurna bengkel ataupun orang-orang yang pakar kan, tapi bolehlah sekadar DIY untuk menjimatkan ringgit. Okey, tayar ni saya beli kat Shopee dan kos pemasangan free, jadi lebih jimat sedikit lah. DIY dia jimatkan sikit lah duit kita kan. Kalau ada duit banyak tak ada masalah, pergilah ke bengkel. Dan saya pun tidak menyokong orang yang kata cas mahal. Apabila saya buat pasang sendiri ni hampir 1 jam lebih lah. Okey, sambil-sambil minum, sambil-sambil tengok burung, sambil-sambil tengok ikan, 1 jam lebih. Kalau kat bengkel sekejap je, setengah jam pun mungkin boleh siap. Tapi korang janganlah minta RM10, RM20 pun murah. Berpeluh-peluh saya buat ni kan. Okey, kita jumpa lagi di channel Catman DIY di video yang berikutnya. Assalamualaikum. Bye.